Terpantas, terkini dan sahih Bila-bila masa, di mana jua Berita di jari Subscribe YouTube Buletin TV3 Buletin pagi 20 September bersama saya Adin Husin Tajuk utama pagi ini Jerebu di Sarawak, Sri Aman Catat bacaan IPU lebih 400 pagi ini Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kawasan Sri Aman di Sarawak kembali merekodkan kualiti udara berbahaya apabila mencatatkan bacaan indeks pencemaran udara IPU 414 setakat jam 9 pagi tadi. Sri Aman yang terletak berhampiran wilayah Kalimantan di Indonesia yang kini mengalami kebakaran hutan dan menyebabkan jerebu merentas sempadan memberi kesan kepada peningkatan bacaan IPU di semua kawasan berhampiran bahagian barat Sarawak dan sekitar kawasan Tawau dan Sandakan Sabah empat lagi kawasan di negeri itu iaitu Sibu IPU 204, Sarike IPU 235, Samarahan IPU 218 dan Kuching IPU 250 kekal di tahap sangat tidak sihat. Satu lagi operasi pembenian awan di Sarawak akan dilakukan hari ini bagi membantu menurunkan indeks pencemaran udara di negeri berkenaan. Penyakit asma dan konjunktivitis antara penyakit yang dikesan meningkat ketika jerebu melanda di negara ini. Ia berdasarkan pemantauan dilakukan Kementerian Kesihatan di 31 klinik sentinel jerebu seluruh negara. Penyakit asma didapati meningkat sebanyak 15.8% iaitu daripada 1187 kepada 1375 kes manakala penyakit konjunktivitis pula peningkatan 24.9% daripada 253 kes kepada 317 kes dalam tempoh sama. Bagaimanapun, penyakit Upper Respiratory Tract Infection URTI menunjukkan penurunan sebanyak 17.3% daripada 7,551 kes kepada 6,245 kes. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr Nur Hisham Abdullah, KKM akan terus memantau tren penyakit ini. Beliau juga menasihati orang ramai, terutamanya golongan berisiko tinggi seperti kanak-kanak, orang tua dan perokok mengambil langkah berjaga-jaga bagi mengurangkan kesan kesihatan akibat jerebu. Orang ramai boleh mendapatkan langkah pencegahan untuk mengurangkan kesan kesihatan akibat jerebu menerusi laman sesawang KKM. Di Terengganu, tindakan penguasaan dilakukan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN Negeri bagi memastikan tiada peniaga yang mengambil kesempatan menaikkan harga topeng muka berikutan fenomena jerebu. Daripada 83 premis yang diperiksa, tiada peniaga yang dikesan menaikkan harga topeng muka setakat ini. Pemeriksaan melibatkan 110 anggota penguatkuasa di premis perniagaan runcit, borong dan juga farmasi di Seluruh Terengganu. Peniaga yang mengambil kesempatan dengan menyorok atau menahan barangan terbabit daripada sampai ke pasaran dengan tujuan memanipulasikan harga boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya akan terus memantau kesan jerebu terhadap kedatangan pelancong ke negara ini. Menterinya Datuk Muhammadin Ketapi berkata, antara langkah yang mungkin diambil memberikan topeng muka kepada pelancong dalam dan luar negara. Tetapi kalau keadaan berterusan kita nanti akan berbincang dengan kementerian alam sekitar apa yang terbaik bukan sahaja pelancong daripada luar dan domestik mungkin kita pakai apa mask apa gitu Beliau berkata demikian selepas hadir di majlis kempen domestik cuti-cuti Malaysia, pakej terbaik pelancongan Sabah yang dilancarkan Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal. Inisiatif itu bagi merancarkan lagi kempen melawat Malaysia 2020 yang menyasarkan 30 juta pelancong antarabangsa dan 100 bilion ringgit pendapatan pelancongan. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Zon Sempurna menyekat aktiviti mengebom ikan oleh dua lelaki selepas mereka ditahan semalam. Pengarah Zon Maritim Sempurna, Komander Maritim Norimi Hassan berkata mereka ditahan di perairan Sempurna. Anggota penguatkuasa ujarnya mengejar bot berkenaan dan berjaya ditahan di sekitar perairan Pulau Maiga. Hasil pemeriksaan mendapati dua lelaki berusia 30-an itu tidak mempunyai dokumen pengenalan diri yang sah. Suspek ditahan bersama peralatan mengubom ikan serta sejumlah ikan dipercayai hasil kegiatan itu. Menurut Norimi, tangkapan itu yang ketiga oleh Maritim Malaysia Sempurna tahun ini. Pihaknya komited membantras aktiviti mengubom ikan di perairan berkenaan. Bot pam bersama hasil rampasan termasuk bom dan enjin yang dianggarkan bernilai RM5000 ditunda ke Jeti Kem Azumi Sempurna untuk disiasat di bawah Akta Perikanan 1985 dan Akta Immigration. Dua lelaki warga Taiwan dan seorang wanita Cina ditahan bahagian siasatan jenayah narkotik. Ibu pejabat polis daerah IPD Ceras semalam. Dalam dua serbuan berasingan itu, dadah bernilai lebih rm ringgit dirampas. Menurut Ketua Polis Daerah Ceras, Asisten Komisioner Muhammad Mohsin Muhammad Zun, serbuan pertama jam 7 malam menahan seorang lelaki Taiwan di Taman Kobina. Pemeriksa menemui lebih 100 gram metafetamin dan 360 ml cecair minyak kanabis bernilai lebih rm ringgit. Wang tunai RM300 turut dirampas. Dalam serbuan berasingan pula, polis menahan seorang lagi lelaki Taiwan dan seorang wanita warga China. Serbuan dilakukan di sebuah kondominium di Taman Maluri jam 9 malam. Ketamin seberat 1,100 gram dan lebih 15,000 biji pil Aramin 5 dirampas selain wang tunai RM250, mata wang Jepun dan sebuah kereta BMW. Semua suspek direman seminggu mengikut Seksyen 39B Akta Dada Berbahaya 1952. Kertas kerja mengenai gagasan Rahmatan Lil Alamin kini di peringkat akhir dan akan dibentangkan dalam mesyuarat kabinet selewat-lewatnya bulan depan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Muzaffar Yusof berkata, sekiranya konsep itu diterima Jemaah Menteri, ia akan menjadi satu dasar baru kerajaan dalam membentuk masa depan negara. Kertas di peringkat Majlis Jemaah Menteri akan disiapkan dan sudah pun disiapkan tapi masih dalam draf untuk dibentangkan se awal-awalnya hujung bulan ini September selewat-lewatnya ialah awal Oktober. Apabila MGM telah menerima ini sebagai satu dasar kerangka dasar pentadbiran Islam hari ini maka insya-Allah kita akan menganjurkan satu majlis di mana Perdana Menteri akan uh, me me melancarkan dasar pentadbiran Islam baru yang ber berasaskan rahmatan lil alamin ini. Datuk Seri Mujahid berkata demikian selepas melancarkan seminar antarabangsa Rahmatan Lil Alamin, Anjuran Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIB dan Universiti Islam Antarabangsa UIAM. Katanya walaupun belum dilaksanakan sebagai dasar rasmi, konsep Rahmatan Lil Alamin sudah diterap dan diterjemahkan dalam pentadbiran kerajaan ketika ini selepas ia menjadi sebahagian manifesto Pakatan Harapan. Antaranya termasuk amalan takbir urus yang baik seperti dasar kebangsaan untuk membantras rasuah dan pengukuhan Suranjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM selain membuka ruang yang lebih bebas kepada media untuk memberi pandangan. Dalam pada itu, pengenalan dasar rahmatan lil alamin dilihat dapat dijadikan asas dalam membangun teras serta mencorak polisi urus takbir berasaskan Al-Quran. Konsep Ramadan lil alamin perlu difahami agar tidak diputarbelitkan oleh golongan kurang bertanggungjawab mengenai penggunaan terma dan praktis kepada masyarakat. Um, saya menggunakan pendekatan ini kerana saya lihat uh, dalam dunia Islam ada golongan-golongan yang uh, berpendirian um, katakanlah uh, liberalis ataupun um, uh, perennialis uh, sekularis dia suka mengambil ayat-ayat tertentu daripada Quran di luar konteks lalu di, di, diberikan tafsiran yang berat sebelah yang memihak kepada kepada apa nama sikap mereka, kelakuan mereka dan sebagainya. Saya kira inilah yang membedakan Malaysia dengan negara-negara yang lain. Seperti kita ketahui bersama bahwa konsep rahmatan lil alamin itu sudah lama dikenal dan itu adalah istilah Qurani. Tetapi keberanian pemerintahan atau kerajaan Malaysia adalah menjadikan konsep ini sebagai dasar dalam Hasil resolusi seminar rahmatan lil alamin akan dibukukan dan dijadikan rujukan di peringkat pentadbiran kerajaan serta institusi pengajian tinggi selain dibawa ke peringkat antarabangsa. Sebanyak tiga kertas kerja dibentangkan yang dihadiri kira-kira 150 peserta dari dalam dan luar negara antaranya Brunei, Indonesia, Thailand, Singapura dan United Kingdom. Yang Muhammad Nordin bin Ibrahim, Ketua Pengarah Jakim. Yang berbahagia Rang undang-undang untuk mengawal aktiviti berkaitan food bank akan dibentang di Parlimen bulan depan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, rang undang-undang yang pertama kali diperkenalkan itu penting bagi melindungi penyumbang terbabit. Menurut Datuk Seri Saifuddin, rang undang-undang itu bertujuan melindungi penyumbang atau penaja yang mungkin boleh dikenakan tindakan undang-undang jika berlaku kecacatan dari segi kualiti barang atau makanan yang diberi. Menurutnya, sehingga kini terdapat 430 penyumbang di seluruh negara dan pihaknya berharap jumlah itu akan meningkat sebaik sahaja rang undang-undang itu diluluskan nanti. Kita dapati bahawa berdasar pengalaman negara luar yang ada undang-undang yang seperti ini, uh peratusan sumbangan meningkat by 20%. Ya, pihak yang berpotensi untuk menyumbang tu mereka akan terdorong memberikan sumbangan. Beliau ditemui selepas merasmikan inisiatif Food Bank Siswa di University Sains Islam Malaysia, USIM dinilai Negeri Sembilan. 1,274 pelajar dalam kalangan keluarga B40 terpilih menyertai program berkenaan. Mereka akan dibekalkan makanan sama ada bermasak melalui Central Kitchen atau Food Pantry yang membekalkan makanan kering untuk tempoh seminggu. Veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM mahu kerajaan menangani isu pencen yang daripada mereka ketika ini. Ia sebagai menghargai jasa dan pengorbanan mereka tatkala ATM meraihkan penubuhannya yang ke-86 tahun ini bertemakan kedaulatan negara tanggungjawab bersama. Well, very much more the government can do. First of all is to address our pension. Our pension as a veteran is uh, not good, nor is it not bad, but it is not uh, up to date because many of us, like me for example, are on the old pay scheme. So therefore, what my pension at this point of time is compared to what uh, Sergeant Major is having now. I think sumbangan yang paling penting ialah mereka dapat mengajar atau memberi tunjuk ajar kepada masyarakat rakyat yang tidak biasa dengan perkara macam ini apakah maksud atau apa bagaimana kita boleh hidup di Malaysia ini sebagai satu kaum, satu bangsa. Sebelum ini, melalui bantuan harapan negara 2019, kerajaan memperuntukkan 79.68 juta ringgit untuk diagihkan secara sekaligus kepada seramai 159,368 veteran ATM berpencen dan veteran ATM tidak berpencen. Mereka yang layak akan menerimanya dengan kadar pemberian sebanyak RM500 seorang pemberian itu merupakan penghargaan daripada kerajaan kepada veteran ATM atas kesetiaan dan pengorbanan mereka kepada negara. Kempen Tabung Pahlawan 2019 menyasarkan kutipan RM6 juta. ringgit. Menteri Pertahanan Mohd Sabu berkata, pelbagai program dirangka termasuk Majlis Semakan Malam Amal, Larian Amal Veteran ATM dan Flash Mob bagi memastikan sasaran itu dapat dicapai. Sumbangan akan digunakan sepenuhnya bagi kebajikan veteran dan ahli keluarga secara menyeluruh terutama veteran kelainan upaya, balu veteran serta mereka yang terbabit dengan musibah kebakaran dan bencana alam. Sumbangan kepada kempen Tabung Pahlawan ini diharap dapat mengurangkan kebergantungan kepada peruntukan kerajaan bagi membantu veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM dan tanggungan pada masa depan. Mohd Sabu menyeru kepada semua pihak yang prihatin supaya dapat menghulur sumbangan ikhlas sebagai tanda terima kasih atas hadiah keamanan dan keselamatan yang dinikmati selama ini. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Pelancaran Tabung Pahlawan 2019 yang disempurnakan oleh isteri Perdana Menteri merangkap penaung tabung berkenaan Tun Dr. Siti Asma Muhammad Ali. Kementerian Pembangunan Usahawan Optimis Belanjawan 2020 berpandukan matlamat wawasan kemakmuran bersama 2021-2030. Menterinya Datuk Sri Rizwan Mat Yusof berkata, wawasan diumumkan Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad minggu lalu itu akan memberi fokus merapatkan jurang pendapatan antara negeri, golongan kaya dengan miskin serta bandar dan luar bandar. Tetapi hari ini kita uh, tukar sedikit. Kalau dulu peluang, orang rebut pulang tiba-tiba kita, kita tahu outcome. Jadi kesaksamaan itu tak ada. Jadi kita lebih kepada uh, mengukur equitable outcome. Maksudnya, kalau kita nak lihat outcome tu contoh kepada B40 untuk diberikan kemakmuran, kita akan fokus dengan mengukur apakah outcome itu tersebut. Keberkesanan sesuatu dasar itu. Jadi dia lebih fokus, lebih berhala tuju. Beliau berkata demikian pada Majlis Anugerah Kecemerlangan Kepimpinan di Petaling Jaya Selangor malam tadi. Majlis Anugerah itu turut dihadiri usahawan, ahli perniagaan dan pemimpin industri dari rantau Asia yang memiliki pencapaian luar biasa dalam industri masing-masing besar impaknya. Pantas menampilkan proseding ini secara dan keuangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Kita ke laporan antarabangsa. Menteri Belia dan Sukan Indonesia terpaksa meletakkan jawatannya dalam kabinet selepas dia terpalit rasuah pengunduran Imam Nahrawi disahkan oleh Presiden Indonesia Joko Widodo. Jokowi turut mengesahkan bahawa beliau masih mempertimbangkan pengganti bagi jawatan itu. Imam didakwa dalam salah guna berhubung geran Suranjaya Olahraga Nasional Indonesia. Beliau didakwa meminta dan menerima wang suapan dari 2014 hingga 2018 bernilai kira-kira 7.9 juta ringgit. Indonesia telah menghantar pulang 300 kontena ke negara barat setelah ia didapati mengandungi sisa berbahaya. Lebih 2,000 kontena diperiksa pihak berkuasa di empat pelabuhan mulai Julai hingga pertengahan September lalu. Ketua Pengarah Kastam dan Excise Heru Pambuni berkata hampir 550 daripadanya mengandungi bahan berbahaya atau sisa bukan plastik. Tambah beliau, Australia adalah sumber utama bahan toksik itu. Dalam pada itu, kontena lain yang dibawa masuk dari Amerika Syarikat, Jerman, Belanda dan Hong Kong juga akan dihantar pulang. Pihak berkuasa Indonesia telah mengambil tindakan terhadap tiga syarikat yang terbabit dalam penghantaran berkenaan. besar impaknya. Pantas menampilkan proseding ini secara dan -da -da -da. kewangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Dalam pada itu, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengumumkan skuad Harimau Malaya akan mengadakan perlawanan pemanas badan menentang Sri Lanka di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 5 Oktober depan menjelang pertembungan menentang Vietnam dalam perlawanan ketiga kumpulan G di gelanggang lawan pada 10 Oktober di Stadium Midin Hanoi. Malaysia kini ditanggung ketiga kumpulan G dengan tiga mata. Perkembangan badminton terbuka China 2019 di Changzhou. Tiga wakil negara akan beraksi di saingan suku akhir hari ini selepas melepasi cabaran getir pusingan kedua semalam yang membabitkan dua bergu lelaki dan satu bergu campuran. Gandingan Ong Yusin, Sin, Tio Yi Yi berjaya mengetepikan pilihan ke-8 kejohanan dari Denmark, Kim Asrup. Anna Skarab Ramusen 21-18, 14-21, 25-23 pada pertarungan tiga set yang berlanjutan selama 74 minit. Cabaran mereka di suku akhir hari ini lebih sukar iaitu pilihan ketiga dari China, Li Junhui, Liu Yunchen juga berhentap sengit sebelum marah bergu profesional negara Govisham Shem Tan yang mengalahkan bergu Denmark Mathias Bo, Mats Konrad Peterson 21-13, 22-24, 27-25 selepas berhentap selama 71 minit. Visham dan Wee yang muncul juara terbuka Taiwan baru-baru ini akan berdepan dengan pilihan utama dari Indonesia Marcus Fernandi Gideon, Kevin Sanjaya Sukamujo. Turut mara ke akhir adalah bergu campuran negara Go Sun Wat, Shaivan Jemilai yang mengalahkan pilihan ke-8 dari England, Marcus Ellis Lawrence Smith. Dewa set pertama 18-21, Sun Wat dan Shaivan bangkit dua set berikutnya, menukar keputusan kepada kemenangan 21-17 dan 22-20. Mereka akan berdepan pilihan keempat dari Thailand di Puavara Nukro dan Estaratanachai. Pelumba negara Zakuan Zaidi tidak mahu terlepas peluang keemasan beraksi di laman sendiri dengan memburu kemenangan berganda menjelang pusingan ke-6 kejuaraan motosikal Asia ARRC 2019 di litar antarabangsa Sepang yang bermula Sabtu ini sekaligus mencerahkan peluang mencabar kedudukan pendahulu kelas Superbike 1000 Brock Parkers dari Australia. Mewakili pasukan Idemitsu Honda Asia Dream Racing with Showa, Zakwan kini menghuni tangga kedua keseluruhan dengan kutipan 153 mata. Manakala pencabarnya daripada pasukan Yamaha Racing Team ASEAN terus mengungguli kedudukan teratas dengan 188 mata selepas lima perlumbaan. di uh, last round saya ada buat kesilapan sikit di China, so di race dua. So kalau sepatutnya memang saya berada dalam genggaman menang dan hanya sedikit kesilapan saya jatuh ke di tangga keempat. So kali ini kalau boleh race saya tak nak ada kesilapan saya harus fokuslah setiap setiap lap tu saya tak nak tak nak bagi peluang untuk uh, orang overtake ke apa saya nak kalau boleh saya nak leading sampai habis Zakwan sudah meraih dua kejuaraan pada pusingan pertama di Sepang pada Mac lalu dan di Litar Antarabangsa Zuhai China pada bulan lepas. Dan selepas edisi di Sepang hujung minggu ini, pusingan terakhir ARRC 2019 akan berlangsung di Litar Buriram Thailand November depan. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan pelancaran pasukan baru Idemitsu Bunsiu Honda Racing Team yang akan beraksi dalam kategori 250 cc membariskan dua pelumba muda negara Muhammad Sharifuddin Azman dan Idlan Hakimi Raduan. Pasukan ini akan membuat penampilan pertama di litar antarabangsa Sepang yang berlangsung hujung minggu ini atas tiket wildcard sebelum memulakan kempen sebenar musim hadapan. Sekian paparan buletin pagi. Ikuti platform digital dan media sosial buletin TV3 untuk perkembangan berita terkini. Saya Adin Hussein, salam hormat dan Assalamualaikum.